Regis Rodriguez setaya Johor Darul Takzim. Khabar angin menyatakan bekas pemain sayap Real Madrid, Regis Rodriguez menyertai Johor Darul Takzim kini menjadi nyata apabila beliau diumumkan secara rasmi sebagai pemain import ke-8 buat JDT pada pertengahan musim ini. Beliau diumumkan secara rasmi di platform sosial media Johor Southern Tigers menjadikan beliau sebahagian dari keluarga besar JDT. Pernah beraksi di kelab-kelab gergasi Eropah menjadikan beliau antara pemain yang mempunyai nama besar berjaya dibawa oleh JDT. Perpindahan ini menjadikan Rodriguez sebagai bintang besar La Liga terbaru yang mewarnai saingan Liga Malaysia. Sebelum ini, nama Dani Giza, Pablo Aimar dan Luciano Figueroa pernah menjadi sebutan penyokong JDT semasa beraksi di Malaysia. Sebelum ini, Rodriguez pernah beraksi untuk kelab Brazil, Coritiba. Selain Coritiba, Real Madrid dan Stoke City, beliau juga pernah beraksi untuk Sampdoria, Ankara Gucu, Real Betis, Paris Saint-Germain, Las Palmas dan Sporting Lisbon. Nilai pasaran semasa beliau ketika ini adalah 700 ribu euro bersamaan 3.9 juta ringgit. Antara kejayaan yang pernah beliau kecapi adalah muncul juara La Liga, UEFA Champions League dan kejuaraan Piala Kelab Dunia. Jika anda suka info-info yang diberikan dalam channel ini, bantu saya dengan menekan butang subscribe dan butang loceng untuk mendapat notifikasi terbaru dalam channel ini. Assalamualaikum, terima kasih, jumpa lagi.